Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana wanfa'u umurana ila Allah innallaha basirun bil ibad. Allahumma ij'alna minat tawwabin wa minal mutatahhirin waj'alna minasy syakirin wa minal hamidin waj'alna minal mustaghfirin wa minal mutatahhirin waj'alna minadz zakirin wal khashi'in waj'alna min ahli al-Qur'an waj'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa la taj'alna minal ghafilin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. كيف حالكم أيها الجماعة؟ Alhamdulillah. كيف كل شيء؟ habis air. نحن أين نحن؟ نحن في سورة الفاتحة. Kita alhamdulillah sudah belajar 2-3 ayat kan? Surah Al-Fatihah ayat pertama, kedua, ketiga. Minggu lepas kan Ar-Rahmanir-Rahim dengan Maliki Yaumiddin. Jadi hari ini sebelum itu Maliki Yaumiddin belum lagi? Belum. Ar-Rahmanir-Rahim saja. Maliki Yaumiddin. Jadi kita ingat semula yang Ar-Rahmanir-Rahim atau Alhamdulillah Rabbil Alamin ini semua kan segala puji-pujian dengan huruf alif lam itu ma'rifah dikhususkan, khusus hanyalah spesifik, only for Allah. Kalau ada perkara hamd, puji-pujian, siapakah yang layak ini? Zat Allah Subhanahu wa taala sahaja. Itulah maksudnya alhamd. Lillahi Rabbil Alamin. Yang li itu harf itu, huruf lam itu bermula daripada li. Jadi dia akan membaris bawahkan kasrah, membaris bawahkan kalimah-kalimah berikut. Kerana itulah Rabbi menjadi asalnya Al-Alamun tetapi Rabbil Alamin menjadi Ar-Rahmanu asalnya tetapi ada li tadi di situ Ar-Rahmani. Kemudian kalimah berikutnya atau perkataan Ar-Rahimi itu juga Maliki asalnya Maliku Yaumuddin, Yaumiddin. Jadi Yaumiddin. Ada lagi Yaumiddini. Ni juga. Jadi semua i ini kenapa? Sebabnya ada li lillahi itu. Li harfu jar ini. Kata sendiri. Harfu jar yang membarisbawakan semuanya. Alhamdulillah. Dari segi Ar-Rahmanir-Rahim apa maksudnya? Itu kita kata apa? Dua-dua perkataan atau kalimah atau isim, nama atau sifat ini dua-dua ini daripada rahimah, rahmat, merahmati, kan, sayang, kasih sayang, belas kasihan, semua sifat-sifat ada di bawah di sini. Jadi apa perbezaannya di sini? Ar-Rahman ini sifatnya atau nama Allah Subhanahu wa taala sebaik sahaja selepas di mana lafzatullah ini. Jadi ismul a'zam di sini, yang ismul a'zam Allah. Jadi Ar-Rahman itu nama yang pertamanya yang dipanggil untuk ismul a'zam. Jadi kita kata apa? Semua manusia atau seorang manusia boleh disifatkan dengan sifat Ar-Rahimiyah. Contohnya orang ini rahim, yakni dia sangat very merciful. Dia sangat menyayangi orang. Rahim, rahimah. Lagi satu, kita ada satu bab perkara itu dipanggil silaturrahim, kan? Silaturrahim. Maksudnya apa? Yang maksud yang kedua. Salah satunya yang kita ada kaum kerabat, ada hubungan. Ada satu maksud lagi silaturrahim. Sila maksudnya kita buat hubungan untuk apa? Ar-rahim, rahmat. Itu yang rahmat yang saling merahmati itu. Jadi
Jadi sifat Ar-Rahmaniyah itu tidak boleh diberi kepada seorang, tak boleh. Jadi sifat Ar-Rahman itu hanyalah bagi Allah sahaja. Ini kenapa ini? Kenapa ini? Apa sebabnya? Sebabnya dalam keseluruhan Al-Quran ini, semua riwayat-riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiada riwayat atau nasul Quran ayat yang adanya Rahmanun, Rahmanan, Rahmani, tak ada. Semua Rahman itu dengan huruf alif lam ini, ada ta'rif Ar-Rahman. Jadi Ar-Rahman khusus, specific, only for Allah SWT. Tapi kalau Rahim kan ada banyak ayat. Wa kana Allahu ghafuran rahima, kan ada kata rahima. Ghafurun rahimun, ada banyak ayat itu. Jadi dalam perkara Ar-Rahmaniyah itu sifat jalaliyah, sifat jalaliyah kamaliyah. Dalam kategori Rahimiyah ini sifat lebih kepada jamaliyah ini, sifat-sifat lembut itu. Tapi jangan kita keliru di sini. Ini penting, tiada no contradiction, no clash. Yani semua nama-nama Allah atau sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, apabila kita nak bertadabbur, bertafakkur atau nak membayangkan itu, kadang-kadang kita nak bagi contoh. Kalau nak bagi contoh, ada ayat Allah Subhanahu wa taala, walillahil masalul a'la. Semua permisalan, perbandingan, contoh mestilah layak dengan zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada yang contohnya, kadang-kadang kita sebut apa? Allah Subhanahu wa taala Al-Khaliq, Maha Pencipta, the Creator. Jadi dalam markaz ini, yang pusatnya itu Al-Khaliq di sini, yani sifat khalaqiyah, sifat penciptaan ada di sini. Tetapi latar belakang ini atau dikelilingi di sini, apa di sana ada? Al-Alim di situ, yang Maha mengetahui. Al-Hakim di sana, yang Maha bijaksana. Selepas penciptaan itu ada mestilah ada rezeki. Ar-Razzaq di sana, kan? Jadi yang ada nama atau sifat Allah Subhanahu wa taala, mula-mula kita sebut satu nama, tapi nama atau sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang ada contohnya, yang kedua, yang ketiga ada di sana. Contoh Allah Subhanahu wa taala Al-Qahhar atau Al-Muntaqim. Apa maksudnya Muntaqim? Muntaqim yang memberi balasan. Balasannya. Jadi Muntaqim di sini kenapa ini? Jadi Allah Subhanahu wa taala Al-Adil. Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahim, untuk orang yang dizalimi di sini contohnya. Jadi untuk balasan orang zalim di sini adalah Allah Al-Adil, Al-Hakam, Al-Hakim. Jadi Al-Muntaqim di sini contohnya. Allah Subhanahu wa taala siapa? Al-Karim, yang Maha Mulia. Allah Karim. Jadi di sifat atau nama ini kita akan ingat apa? Allah Subhanahu wa taala Al-Latif, Al-Hannan, Al-Mannan, Al-Dayyan. Okay, alhamdulillah. Jadi Ar-Rahman dengan Ar-Rahim ini. Hari ini kita insya-Allah sambung dengan Maliki Yaumiddin. Malik atau Malik, kan? Ada riwayat Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam sebut hadisnya, nazala al-Quran ala sab'ati ahruf. Al-Quran ini diturunkan dengan apa? 7 huruf. Sab'ati ahruf. InsyaAllah satu hari kita akan belajar ini, sab'atu ahruf. Kufur, kafir. Kalau dia ada masalah dalam akidah dia akan jadi dipanggil musyrik. Dia ada keislamannya, nurul iman ada mula-mulanya, tetapi dia ikut yang apa kufur atau musyrik atau lain, jadi dia munafik. Sama kategorinya sama. Munafik. Kemudian ada fasik, kan? Fasik, macam-macam. Jadi fasik ada di sini juga, fasik ada di sini. Kan kita sudah belajar ini. Jadi saya akan tulis fasik di sini, ya. Okay. Sebab fasik kita ada di Islam, fasik ada di kafir di sini. Fasik ini ada, kemudian ada apa? Nasrani, Masihi atau Yahudi, mereka dipanggil Oh, ada.
Ahlul Kitab, ya, maksudnya Masihi atau Nasrani, Nasara atau Yahudi. Oh, Yahudi dan Nasrani ada. Okey, jadi ini kita ada apa yang kiasan kita, perbandingan kita dengan Islam dan keadaan Islam ini. Dan ada di sini kita ini dipanggil agama Ibrahimi atau agama samawi, samawat, langit. Itu maksudnya wahyu itu. Islam, Yahudi, Nasrani ini, ya, mereka ada kitab, buku wahyu itu. Jadi lepas tu kita ada banyak lagi, Buddhism, Hinduism, Shintoism, Islam, banyak Islam itu. Jadi semua yang apa selain daripada yang apa selepas ini semua Buddhism, Hinduism atau semua ideologi berlawan dengan keislaman kita ini, astagfirullah, seperti sekularisme dan ada banyak lagi. Semuanya itu dalam kategori ini, bukan Islam itu. Jadi ad-din sebenarnya asalnya ad-din ini maksudnya akibat, salah satu akibat atau balasan. Okay. Balasan atau akibat. Kenapa ini? Sebab sebenarnya ada satu akibat atau balasan, atau satu maksud lagi, maksudnya peraturan, undang-undang. Okay. Like the constitution, peraturan, undang-undang. Jadi akibat balasan atau undang-undang. Ini maksudnya apa? There is a system. Ad-din itu dipanggil agama ini. Jadi siapakah? Al-Khaliq, yang pencipta, yang akan menetapkan sesuatu di sana. Makhluk ini, si makhluk ini tidak boleh kecuali Rasulullah SAW dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala boleh memilih sesuatu. Dan Allah Subhanahu Wa Taala akan membenarkan atau mengizinkan baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi ad-din di sini kenapa menjadi Yaumuddin ini dengan ini? Apa terjemahannya mereka? Macam mana terjemahkan ini? Maliki Yaumiddin. Hari pembalasan. Jadi sebenarnya kita belajar din ini maksudnya agama. Tapi kenapa mereka terjemahkan hari pembalasan? Apa hikmahnya? Kalau dalam bahasa Inggeris juga sama, bahasa lain juga sama, bahasa Kurdi, Afghani, semua itu mereka ikut Maliki Yaumiddin, hari pembalasan. Apa sebabnya ini? Kalau kita sebut din maksudnya agama, tapi terjemahan dalam surah Al-Fatihah pemilik hari agama. Ada kadang-kadang terjemahannya itu, tapi mereka lepas tu mereka syarahkan lagi bagi syarahan lagi, katanya hari agama itu maksudnya hari pembalasan. Gimana? Salah satu sebabnya seperti riwayat daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu dan sebagainya, itu riwayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertamanya. Yang keduanya, jom kita buka surah Al-Infitar. Suratul Infitar. Idza as-samaa'u infatarat wa idza al-kawakibu intasarat. Sebelum surah Mutaffifin. Selepas surah Abasa, sebelum surah Mutaffifin. Amma, Nazi'at, Abasa, At-Takwir, Al-Infitar. Ingat, Amma, Nazi'at, Abasa, At-Takwir, Infitar. Sudah jumpa? Okey, Masya Allah. Surah ini kan, Allahu Akbar, surah ini memberitahu kita, atau Allah Subhanahu Wa Taala memperingatkan kita
bagaimanakah akan berlaku yaumul qiyamah nanti. Kan? Idza as-samaa'u fatarat, samawat ini akan jadi infitar itu. Al-kawakib inkasarat, bintang-bintang itu atau planet-planet itu akan jadi crashing namanya. Wa idza al-biharu fujirat, boiling, laut itu. Wa idza al-quburu bu'thirat, kubur semuanya itu akan dikuras, semuanya akan alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Jadi semua nafsu itu akan tahu, tetap ini pasti dia akan tahu apa yang dia telah buat, apa yang di depan atau di belakang. Jadi Allah SWT bertanya di sini, ya ayyuhal insan, engkaulah di sini. Bagaimanakah kamu gharraka ini? Melalaikan atau kamu menjadi memperdayakan diri, sombong. Ghar ini, ghirrah itu. Dengan apa? Rabbmu, Tuhanmu yang karim, yang maha mulia itu. Dia yang menciptakan kamu. Dia yang membuatkan badan kamu yang sebaiknya. Fa'adalaka, dan dengan semua anggota badan semuanya di tempatnya selayaknya itu. Afi ayyi suratin ma syaa rabbaka, ma syaa Allah. Kalla, jangan sekali sebenarnya. Dan tukadzibuna biddin, sebenarnya bahkan kamu buat apa? Mendustakan ad-din ini, agama ini. Wa inna alaikum, tetapi ingatlah kamu, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Jadi kiraman katibin ada malaikat di sebelah kanan dan kiri ini. Mereka buat apa? Catat apa? Rekodkan amalan kamu. Ya'maluna ma taf'alun, apa yang kamu taf'alun. Innal abrara lafi na'im. Semua orang-orang yang abrar, barir, Allahu akbar, suci, nafsu yang telah tazkiyatun nafs, suci. Na'im, na'im ni'mah. Salah satu nama syurga itu na'im itu. Nama syurga. Kiram na'im wa innal fujjar fajir. Di sini sebenarnya yang ada satu-satunya fajir di sini. Sebab mereka tak fajir, ada di antara fasik. Wa innal fujjara lafi jahim. Salah satu nama neraka Jahannam itu jahim. Okay. Yaslawnaha yawmuddin. Bermula di sini. Bermula di sini. Jadi hari itu yaslawnaha yawmuddin. Kan? Yaslawnaha yawmuddin wa ma hum anha bighaibin. Tapi tiada makhluk yang akan jadi ghaib. Wa ilaihi turja'un. Terpaksa mereka sama ada suka atau tidak. Wa ma adraka ma yaumuddin. Kan ada soalannya di sini. Engkaulah wahai Muhammad SAW. Sebenarnya maksudnya kita semua manusia. Wahai manusia ini, wa ma adraka ma yaumuddin. Kamu wahai manusia ini, engkau tidak tahu apa itu yaumuddin. Sekali lagi kata. Tengok ayat yang seterusnya. Summa ma adraka ma yaumuddin. Kemudian kamu tidak boleh tahu lagi. Sebab akal kamu, khayalan minda kalbu ini terhad dengan alam niawa ini. Kamu tidak boleh tahu. Tapi Allah SWT memberitahu kita, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'an. Jadi hari itulah nafsu maksudnya itulah tadi yang kita sebut. Manusia ke, jin ke, haiwan binatang ke, semua. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'an. Tidak akan bermanfaat. Tidak pun. Yang nafsu ini sahaja. Ini hanyalah ini sahaja. Kenapa? Sebab wal amru yawma idzin lillah. Sebab hari itu semua urusan hanya bagi pada Allah, lillah di sini. Jadi berdasarkan ayat ini seperti ini dan syarahan kan ada banyak itu. Jadi ulama kita dan riwayat-riwayat Rasulullah SAW mereka terjemahkan yaumuddin ini dengan alif lam ini. Mereka terjemahkan hari pembalasan. Kenapa ini? Jom kita bagi satu contoh satu syarahan lagi untuk meluaskan makna pengertian di sini. Kenapa itu? Salah satunya ini berdasarkan hikmah kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh berkeluh kesah mengadu sebab si makhluk ini tidak boleh tahu apa yang berlaku di alam al-ghaib.
atau tidak boleh tahu apa itu ketetapan qadar Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya sebagai yang tadi milik mamluk ini, saya tidak boleh bertanya-tanya itu. Kenapa engkau ya Allah? Kenapa tak bagi ini saya? Kenapa bagi kepada dia tapi tak saya? Jadi Malikul Mulk ini, astaghfirullah ya, semua sebutan-sebutan ini. Malikul Mulk, yani raja atau pemerintah kepada kerajaan ini, alam semesta ini, dia boleh menciptakan apa-apa yang dia kehendaki. Dia boleh memberi kepada sesiapa apa yang dia kehendaki. Dia ini iradah Allah Subhanahu wa taala. Jadi si makhluk ini tidak boleh bertanya, tak boleh investigation. Tiada hak makhluk ini. Okey, dia yang makhluk ini sama ada dia akan seperti surah As-Sajdah tadi, atau surah-surah lain, sama ada dia akan bersyukur atau dia akan berkufur, mengingkari nikmat-nikmat itu. Jadi di sinilah yang ujian atau cobaan bermula di sini. Yani ujian cobaan dalam hati, minda, akidah, keimanan kita, ketakwaan. Apa itu? Kadang-kadang ada seorang baik, saleh, takwa, masya-Allah, dia beragama yang mutadayyin semua ini, dia berusaha, banyak usaha, tapi akhirnya dia tak dapat. Okey, ada seorang di sini, seorang yang teruk sekali dengan akhlaknya itu. Mungkin dia bukan orang Islam juga, atau Islam tapi tak ada agama langsung dia, tapi akhirnya dia jaya ini. Lagi satu, dia merampas hak orang lain. Jadi tengok di dunia di sini, ini hikmah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menguji orang ini, dan Allah Subhanahu wa taala membiarkan orang ini. Okey, kalau orang ini akan bersabar, bersyukur, akhirnya mungkin Allah Subhanahu wa taala akan bagi di dunia ini, ataupun semua kesabaran yang hal keadaan dia dalam ketakwaan itu, di syurga nanti akan dapat pahalanya itu, atau derajatnya akan tinggi di sana. Jadi orang ini Allah SWT membiarkan mereka, kan? Contohnya bismillah, muka surat ketiga, atau yang kedua, yang ketiga juga. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'lamun. Allah, sebenarnya Allah Subhanahu wa taala, Allahu surah Al-Baqarah ayat ini, ingat ayat surah Al-Baqarah. Allahu yastahzi', muka surat 15 ayat 15. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum. Apa maksudnya wa yamudduhum? Allah membiarkan mereka bagi masa mereka. Di mana? Atau dalam di mana itu? Wa yamudduhum fi tughyan, dalam kesesatan, kekufuran mereka. Ya'mahun, maksudnya apa? Ini orang macam ambil dia. Ini kan? Itu seperti muzadzab, yang salah satu sifat muzadzab munafik itu, dia terubah ambil. Ini kan? Dia pergi sini je. Jadi Allah Subhanahu wa taala membiarkan. Ayat seterusnya, mathaluhum kamathalil ladzi istawqada, muka surat yang berapa? Ayat 7. Okey, mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara. Apa perbandingan atau misalan orang-orang munafik? Macam mana itu? Yang munafik ini sebenarnya mereka ada nurul iman. Mula-mulanya nurul iman ada di situ. Tapi falamma adaa'at ma hawlahu dhahaballahu binurihim. Allah Subhanahu wa taala menghapuskan nur itu, cahaya itu, dan wa tarakahum, apa maksudnya? Membiarkan, tinggalkan mereka, atau membiarkan mereka. Wa tarakahum fi dhulumatil la yubsirun. Jadi hati mereka, bukan yang ini mata saya, tapi hati mereka tidak boleh melihat lagi. Maksudnya mereka tidak boleh kembali ke imanan itu kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat-ayat seperti ini apa maksudnya? Di dunia ini orang yang tadi yang dalam misal kita ini, akhirnya mungkin dia belum dapat lagi, dan akibat atau balasan ini dia juga belum dapat lagi. Tapi di padang mahsyar nanti, innallaha adilun hakimun hakamun. Di sana nanti, di Mahkamatul Kubra,
Mahkamatul Kubra. Apa maksudnya? Kadang-kadang Yaumuddin ini, Yaumuddin ini boleh dipanggil Mahkamatul Kubra. Mahkamah kan? Tempat diadili. Mahkamatul Kubra. Mahkamah. Bagus. Pengadilan. Kan? Al-Mahkamah Kubra Besar. besar kan? Yang terbesar, agung. Al-Mahkamah Al-Kubra di sana nanti. Jadi yang orang yang tadi yang salih ini atau orang baik ini tak ada lagi. Dia tidak akan tunggu lagi. Tak ada, no more delay, no more postponing. Di sini kan tadi orang zalim atau orang jahat tadi semua itu, jadi dia akan dapat akibatnya, balasannya, azabnya. Tiada tangguhan lagi, tiada membiarkan lagi itu. Tak bagi masa dia, tak ada lagi. Sebab apa? Yang ayat-ayat seperti فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Jadi kerana itulah yang semua itulah yang salah satu maksudnya, semua peraturan atau undang-undang agama ini, akidah kita ini akan dilihat, akan dizahirkan secara terang-terang, diperlihatkan secara terang di padang mahsyar nanti di sana. Jadi agama akan boleh dilihat sangat very obvious di Yaumuddin di sana. Jadi Allah Subhanahu wa taala pemilik. Kenapa pemilik? Tadi yang seperti suratul Infitar itu, wal amru yauma idzin lillah. Hanyalah Allah sahaja yang akan menetapkan sesuatu. Tiada makhluk yang boleh campur tangan. Kecuali ada perkara yang syafaat dan sebagainya, itu maudhu' atau perkara lain. Jom, Yaumuddin ini hari, jadi kesimpulan untuk yang sini, Malik Yaumuddin, pemilik kepada atau di hari pembalasan, hari agama itu Allah Subhanahu wa taala. Boleh ya? Jom. Biasa padam? Boleh? Betul sikit. Okey, boleh. Jom. Kita sambung sikit lagi? Boleh? Kalau kita ada masa. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Sebenarnya ini ambil masa lama ini. Allahu Akbar. Jadi sebab ini totally different. Ya, ya. Okey, mungkin sedikit kita bahaskan ini insya-Allah. Jom kita buka muka surat Al-Baqarah ayat 40 atau 41. Ayat-ayat seperti Ya Bani Israel adhkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Sudah jumpa ayat itu 40, surat Al-Baqarah 40 atau 41. Akhir ayat ini wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Sudah jumpa 40, akhir ayat 40, akhir ayat 41. Wa iyaya farhabun wa iyaya fattaqun. Sudah jumpa wa iyaya farhabun wa iyaya fattaqun. Jadi wa iyaya apa maksudnya? Hanya kepadaku. Wa iyaya fattaqun, hanya kepadaku.
Jadi okay, sudah jumpa itu. Wa iyaya wa iya ini iya. Iya ini maksudnya hanya. Okay. Dan di sana iya yaitu contohnya kalau saya kata kitabi. Kan? Kitabi. Kan ini rujuk saya my saya ini. Seperti wa iyaya hanyalah kepadaku saya. Allah Subhanahu wa taala. Jadi iya kat di sini kan engkau kita tahu. Contohnya kita buka kan kita buku kamu. Jamil. Jadi iyyaka ini apa maksudnya? Hanyalah Kepada engkau. kepada engkau. Hanya Na'budu kami menyembah atau beribadah. beribadah Okay. dan kepada engkau kami Hanyalah kepadamu kepadamu kami kami memohon pertolongan. atau bantuan. Jamil. Ini jom kita dari segi ilmu sarf dan nahwu dulu itu. Yang iyyaka ini asalnya sebenarnya sepatutnya kalau kita ikut tata bahasa dalam bahasa Melayu juga ayat what is the sentence structure kalau bahasa Melayu yang asalnya apa? Kami menyembah hanyalah kepada engkau. Kan? Akan engkau Yang tata bahasa Melayu yang bahasa akan tulisan rasmi itu Kami kami hanya menyembah engkau. atau yang seperti itu kan kami menyembah hanyalah atau kami hanyalah menyembah kepada engkau. Tapi terjemahannya mereka mula dengan apa? Hanya engkau. Hanyalah engkau. Terbalikkan. Terbalik. Dalam bahasa Inggeris juga. hanya On you kepada atau to you we worship, to you we do seek help. Yang awal itu kemudian kan, kemudian dah. Ini apa sebabnya? Jadi asalnya sebenarnya na'budu iyyaka, na'budu iyyaka atau na'buduka. Kan? Ini asal. Na'budu iyyaka atau na'buduka iya. Na'buduka iya. Na'budu iyyaka ini. Jadi ini dipanggil at-taqdim wa at-ta'khir, muqaddam wa muakhir. At-taqdim dan at-ta'khir. At-taqdim at-ta'khir maksudnya mengutamakan ini. Yang awalkan, mengutamakan dan mengakhirkan. Ya. At-taqdim wa at-ta'khir. Ini kenapa berlaku? Salah satu sebabnya kalau perkara itu lebih penting atau perkara itu ada satu kita nak membahaskan sesuatu tapi nak sebut ini dulu. Penekanan. Jadi penekanan, fokus on this subject on now this one, now this is important this one. Jadi kita akan mengutamakan sesuatu. Jadi itulah walaupun sentence structure bahasa Melayu itu pun macam asalnya ini, tapi kita balik. Kenapa kita nak fokuskan itu? Saya nak membeli shawarma sedap ini. Saya sebenarnya ini ayat yang biasa. Tapi orang yang nak fokuskan shawarma itu, dia kata apa? Shawarma inilah saya nak beli. Kalau ikut ayat contohnya yang sentence structure itu sebenarnya tak boleh. Shawarma inilah saya nak beli. Di sini bukan yang pembelian itu, tapi saya nak fokuskan yang shawarma itu. So nak itu je, itu yang jangan shawarma lain. Penekanan pada makanan. Jom. Walillahil mathalul a'la. Dia terbalikkan. Walillahil mathalul a'la. Jadi Allah Subhanahu wa taala memperingatkan kita di sini apa itu tauhid. Di sini ada tauhid. Jadi kewujudan atau lebih lagi keesaan Allah Subhanahu wa taala. Hanya satu wahid. Tauhid kan yang Maha Esa. Satu lagi. Jadi apa maksudnya ini? Keislaman kita ini dalam ibadah
atau dalam meminta pertolongan itu ada tauhid. Syirik tak boleh. Dalam ibadah ini hanyalah kepada Allah sahaja. Iyyaka. Itulah ayatnya, contohnya dalam bahasa Ya, Melayu. hanya. Hanya itu penting. Kepada engkau kami menyembah. Dia bermulakan dengan hanya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Untuk hari ini, sebelum kita akhir, nanti insyaAllah minggu depan kita akan sambung. Cuma untuk hari ini saya nak tengok ini. Dalam suratul Fatihah ini bermula daripada basmalah. Okey. Sebab kadang-kadang ulama mereka kira basmalah kadang-kadang ayat juga, kadang-kadang mereka tidak. Jadi tengok daripada permulaan basmalah ini, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu, sampai iyyaka na'budu tiada waw. Okey. Sebenarnya biasanya mana-mana bahasa, di mana-mana, apa-apa bahasa, bahasa Melayu contohnya, bahasa Arab, khususnya bahasa Arab, Bismillahirrahmanirrahim, walhamdulillahi rabbil alamin, warrahman warrahim, wa maliki yaumiddin, wa iyyaka na'budu. Sebenarnya ayat macam ini, dan, tapi semua itu sampai ini je. Ini maksudnya, salah satu maksudnya apa? Semua sifat atau nama di sini, nama atau sifat Allah Subhanahu Wa Taala hanyalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ustaz, kalau macam iyyaka na'budu wa iyyaka kan maksudnya kami menyembah Allah kan. Kalau asyhadu an la tu adakah sama dengan Itu tak saksi. Oh, tu bersaksi. Ya, itu saksi. Asyhadu an la. Saya saksi. Saksi ini kenapa? Saksi itu berlaku dalam lisan dan hati. Saksi menyembah kan. Ya, Saksi ikrar dalam lisan dan kabul atau terima dalam hati itu. Itu yang saksi, maksud saksi. Jamil. Jadi iyyaka dengan iyyaka ini maksudnya apa? Ada taukid di sini. Ini dipanggil taukid. Penegasan. Penegasan. Jangan kita lupa yang ada dua kali at-taukid atau takkid. Kan? Ini mengutamakan, ini mengakhirkan. Ini penegasan. Jamil. Jadi tengok ini ada penegasan, ada satu lagi waw di sini. Ini maksudnya apa? Al-ibadah, penghambaan, ubudiyah. Al-ibadah itu perkara lain. Meminta pertolongan atau baca doa perkara lain. Jadi seorang hamba apabila dia solat ke, dia berzikir ke, dia baca Al-Quran ke, itu ibadah. Dia tak boleh negotiating. Ini bukan jual beli. Yani dia tak boleh sebut, ya Allah, saya qiyamul lail ini 1000 rakaat, saya qiyamul lail. Malam tadi saya khatmul Quran dah habis. Ya Allah, bagilah saya ini. Kan? Atau amalan-amalan ini akhirnya kita baca doa itu. Itu tak boleh. Kalau kita buat dan ibadah-ibadah kita masya-Allah mendirikan solat dan akhirnya kita doa, jika Allah Subhanahu Wa Taala bagi, itu kelebihan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kerahmatan Allah Subhanahu Wa Taala. Jika tidak bagi, itu terserah kepada ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini apa maksudnya? Sangat penting. Al-ikhlas itu ikhlas. Ya, dalam 2 minggu kita akan kita ambil. Okay. Al-ikhlas apa maksudnya? Ikhlas. Ikhlas apa maksudnya? Ikhlas. Ikhlas itu salah satu maksudnya. Okay. Ikhlas ada banyak maksudnya. Salah satu maksudnya untuk perkara ini ya. Salah satu maksudnya mengamalkan sesuatu ibadah kerana saya diperintahkan oleh Allah SWT. Okay, itu je. Yani, kenapa saya solat maghrib? Sebab Allah suruh saya. Itu je. Kenapa saya akan baca Al-Quran ini? Reda Allah Subhanahu Wa Taala. Taat perintah. Ya, kenapa saya akan berpuasa? Sebab Allah suruh saya. Itu yang ikhlas. Itu maksud ikhlas itu. Jadi dalam ibadah ini, okay, yani semua amalan itu
Kalau alhamdulillah ada mardatillah, rida Allah, ada ikhlas di sana. Yang faedah, manfaat, asbab, hikmah dan lagi-lagi. Contohnya ada seorang puasa, akhirnya dia buat diet, dan masya Allah sihat badannya. Itu kalau dia akan dapat itu. Contohnya seorang solat, masya Allah banyaknya, jadi dia seperti exercise itu, mungkin dia akan dapat jadi. Tapi astaghfirullah, kalau amalan dia yang fawaidul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un itu kan menunjuk dia. Riya itu, jadi amalan itu, ibadah itu akan terbatal. Amalan ada di situ tapi tidak akan. Kenapa ini? Sebab Allah Subhanahu wa taala Al-Khaliq di sini, Al-Khaliq pencipta manusia ini kata apa? Firman-Nya, ibadahku hanyalah kepada saya. Jadi kalau astagfirullah, kita akan tambahkan satu matlamat tujuan lagi. Contoh di universitas atau sekolah atau di mana-mana, okay? Atau di masjid di sini, okay. Saya akan solat di sebelah kanan sebab saya punya lecturer selalunya dia ada di solat di situ. Final exam period. Kalau saya solat di sini, dia akan tengok saya. Nanti dia akan bagi markah. Sebab dia fikir saya. Akhirnya dia akan dapat A markah. Tapi solat itu Tapi apabila kalau macam dalam solat ada sunnah-sunnah mengatakan juga kita meminta pertolongan juga dalam solat. Sedangkan solat itu adalah satu ibadah. ya. Macam contohnya doa di akhir sebelum salam kan. Bagaimana itu? Ya, itu yang nanti itu contohnya salatul istisqa, minta hujan itu, atau salatul istikharah, minta sesuatu yang baik, atau salatul hajah, dan ada banyak lagi. Ini semuanya ini kalau kita tengok salat istisqa, minta. Tapi itu bukan garanti. Tak ada jaminan. Okay, ini sangat penting. Dalam agama akidah kita, daiman, selalunya, sentiasa ada apa? Al-khawf wal-raja. Di antara ini, khawf, takut, dan raja, harap. Okey, khawf dan raja. Jadi kalau saya akan fikirkan, saya akan ambil wuduk, nanti saya akan pergi ke tempat dengan jemaah, maka salatul istisqa minta hujan akan turun. Ini bukan otomatik macam. Ya. Kenapa itu? Ini sangat penting ini. Kenapa ini? Salatul istisqa atau salatul kusuf, salatul khusuf, kan? Apa salatul khusuf? Matahari apa kita panggil apa? Gerhana matahari semua. Ini maksudnya apa? Itu sebenarnya waktu solat itu datang. Yani contohnya sekejap lagi salatul maghrib. Sekarang disebabkan ada dahaga, apa kita panggil yang kalau saya lupa, kalau tak ada hujan dan semua itu kemarau. Dahaga itu saya astagfirullah. Contohnya kalau ada kemarau, waktu kemarau itu waktu salatul istisqa. Waktu gerhana itu waktu salatul khusuf itu. Jadi Allah Subhanahu wa taala suruh hambanya untuk ibadahkan, untuk mendirikan solat itu. Solat gerhana kita, solatul khusuf itu bukan untuk apa kita panggil, nak menjauhkan matahari atau bulan daripada macam kita nak membuka. Tak. Itu Allah SWT menjemput kita. Jadi waktu kemarau itu Allah SWT menjemput hamba ini, suruh hamba ini, menyuruh hamba ini, dia akan solat istisqa. Kalau dia Allah SWT turunkan hujan daripada kelebihan dan kerahmatan. Ya, tapi itu khusus Ustaz. Tapi kalau yang ini yang contohnya kita ikut sunnah Rasulullah sebelum salam, a'udzubika min azab jahannam, min azab al-qabr, min fitnatil mahya wa min fitnatil mamat. Itu biasa dibacakan sebelum salam. Itu bagaimana kalau kita minta pertolongan di dalam solat kita? Ya, itu jadi maksudnya apa? Yani ibadah ini saya memang itu tugas saya.
Jadi kenapa saya buat ibadah ini? Sebab Allah yang suruh saya, perintah Allah SWT. Doa ini kenapa? Sebab Allah akan Allah memandangkan kepadanya, melihatnya. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aakum. Kenapa Allah Subhanahu wa taala akan mengambil peduli, akan memberi kepentingan kepadamu, dan wahai hamba ini, jika kamu tidak mendoakan kepada Allah SWT. Jadi maksudnya doa itu mendoakan, tadarru', munajat, semua itu tugas kita. Inilah sebabnya yang ibadah kita tidak boleh sandarkan permohonan, permintaan kita atas ibadah kita itu. Okey. Ustaz, aku marah. Faham tak itu? Nah, ini Aku rasa sangat sensitif, tapi ini kita nak sebut sekali lagi. Dan kita tidak boleh sandarkan diri, sandarkan diri kepada ibadah kita dengan kata apa, ya Allah, saya alhamdulillah setiap Ramadan 10 kali khatmul Quran, bagi menderma RM1,000 setiap hari, dan jadi solat, dan ini itu hadis Rasulullah SAW itu al-ujub. Itu salah satu sifat yang mazmumah, sifat yang tidak baik. Mazmumah itu dipanggil al-ujub. Ujub maksudnya bukan riya, bangga diri dalam diri dia. Yani dia fikir, astagfirullah, dia fikirkan dia seorang salih, seorang salih, dia sudah masya Allah akan syurga. Allah jangan. Wallahu a'lam bissawab. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وآخر دعوانا ودعواهم الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. العصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. نشهد أن لا إله إلا الله ونستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. صلى الله على نبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين والحمد لله رب العالمين.
kufur, kafir. Kalau dia ada masalah dalam akidah dia akan jadi dipanggil musyrik. Dia ada keislamannya, nurul iman ada mula-mulanya, tetapi dia ikut yang apa kufur atau musyrik atau lain, jadi dia munafik. Sama kategorinya sama. Ya, munafik. Kemudian ada fasik kan, fasik macam-macam. Jadi fasik ada di sini juga, fasik ada di sini. Kan kita sudah belajar ini. Jadi saya akan tulis fasik di sini ya. Okey. Sebab fasik kita ada di Islam di sini, fasik ada di kafir di sini. Fasik ini ada, kemudian ada apa? Nasrani, Masihi atau Yahudi, mereka dipanggil ada. Ahlul Kitab. Ya, maksudnya Masihi atau Nasrani, Nasara atau Yahudi. Oh, Yahudi dan Nasrani ada. Okey, jadi ini kita ada apa yang kiasan kita, perbandingan kita dengan Islam dan keadaan Islam ini. Dan ada di sini kita ini dipanggil agama Ibrahimi atau agama samawi, samawat, langit. Itu maksudnya wahyu itu. Islam, Yahudi, Nasrani ini, ya, mereka ada kitab, buku, wahyu itu. Jadi lepas tu kita ada banyak lagi Buddhism, Hinduism, Shintoism, Islam, banyak Islam itu. Jadi semua yang apa selain daripada yang apa selepas ini semua Buddhism, Hinduism atau semua ideologi berlawan dengan keislaman kita ini, astagfirullah, seperti sekularisme dan ada banyak lagi. Semuanya itu dalam kategori di sini, bukan Islam itu. Jadi ad-din sebenarnya asalnya ad-din ini maksudnya akibat, salah satu akibat atau balasan. Okey, balasan atau akibat. Kenapa ini? Sebab sebenarnya ada satu akibat atau balasan, atau satu maksud lagi, maksudnya peraturan, undang-undang. Okey, like the constitution, peraturan, undang-undang. Jadi akibat balasan atau undang-undang. Ini maksudnya apa? There is a system. Ad-din itu dipanggil agama ini. Jadi siapakah? Al-Khaliq, yang pencipta, yang akan menetapkan sesuatu di sana. Makhluk ini, si makhluk ini tidak boleh kecuali Rasulullah SAW dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala boleh memilih sesuatu. Dan Allah Subhanahu Wa Taala akan membenarkan atau mengizinkan baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi ad-din di sini kenapa menjadi Yaumuddin ini dengan ini? Apa terjemahannya mereka? Macam mana terjemahkan ini? Maliki Yaumiddin. Pembalasan. Hari pembalasan. Jadi sebenarnya kita belajar din ini maksudnya agama. Tapi kenapa mereka terjemahkan hari pembalasan? Apa hikmahnya? Kalau dalam bahasa Inggeris juga sama, bahasa lain juga sama, bahasa Kurdi, Afghani, semua itu mereka ikut Maliki Yaumiddin, hari pembalasan. Apa sebabnya ini? Kalau kita sebut din maksudnya agama, tapi terjemahan dalam surah Al-Fatihah pemilik hari agama. Ada kadang-kadang terjemahannya itu, tapi mereka lepas tu mereka syarahkan lagi bagi syarahan lagi, katanya hari agama itu maksudnya hari pembalasan. Gimana? Salah satu sebabnya seperti riwayat daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu dan sebagainya, itu riwayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertamanya. Yang keduanya, jom kita buka surah Al-Infitar. Suratul Infitar. Idza as-samaa'u infatarat wa idza al-kawakibu intatharat.
sebelum surah Mutaffifin. Selepas surah Abasa, sebelum surah Mutaffifin. Amma, Nazi'at, Abasa, At-Takwir, Al-Infitar. Ingat, Amma, Nazi'at, Abasa, At-Takwir, Infitar. Sudah jumpa? Sudah. Okey, Masya Allah. Surah ini kan, Allahu Akbar, surah ini memberitahu kita, atau Allah Subhanahu wa Ta'ala memperingatkan kita bagaimanakah akan berlaku yaumul qiyamah nanti. Kan? Idza as-sama'u fatarat, samawat ini akan jadi infitar itu. Al-kawakib inkasarat, bintang-bintang itu atau planet-planet itu akan jadi crashing kan. Wa idza al-biharu fujirat, boiling, laut itu. Wa idza al-qubur bu'thirat, kubur semuanya itu akan dikuras, semuanya akan alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Jadi semua nafsu itu akan tahu, tetap ini pasti dia akan tahu apa yang dia telah buat, apa yang di depan atau di belakang. Jadi Allah SWT bertanya di sini, ya ayyuhal insan, engkaulah di sini. Bagaimanakah kamu gharraka ini, melalaikan atau kamu menjadi memperdayakan diri, sombong. Ghar ini, ghirrah itu dengan Rabbmu, Tuhanmu yang karim, yang maha mulia itu. Dia yang menciptakan kamu, dia yang membuatkan badan kamu yang sebaiknya. Fa'adalaka, dan dengan semua anggota badan semuanya di tempatnya selayaknya itu. Fi ayyi suratin ma syaa Allah. Kalla, jangan sekali sebenarnya. Bal tukadzibuna biddin, sebenarnya bahkan kamu buat apa? Mendustakan ad-din ini, agama ini. Wa inna alaikum, tetapi ingatlah kamu, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Jadi kiraman katibin ada malaikat di sebelah kanan dan kiri ini. Mereka buat apa? Catat apa? Rekodkan amalan kamu. Ya'maluna ma taf'alun, apa yang kamu taf'alun. Innal abrara lafi na'im. Semua orang-orang yang abrar, barir, Allahu Akbar, suci, nafsu yang telah tazkiyatun nafs, suci. Na'im, na'im ni'mah. Salah satu nama syurga itu na'im itu. Nama syurga. Kiram na'im wa innal fujjar fajir. Di sini sebenarnya yang ada satu-satunya fajir di sini. Sebab mereka tak fajir, ada di antara fasik. Wa innal fujjar lafi jahim. Salah satu nama neraka jahanam itu jahim. Okey, yaslawnaha yaumaddin. Bermula di sini. Bermula di sini. Jadi hari itu yaslawnaha yaumuddin. Kan? Yaslawnaha yaumuddin wa ma hum anha bighaibin. Tapi tiada makhluk yang akan jadi ghaib. Wa ilaihi turja'un, terpaksa mereka sama ada suka atau tidak. Wa ma adraka ma yaumuddin. Kan ada soalannya di sini. Engkaulah wahai Muhammad SAW. Sebenarnya maksudnya kita semua manusia. Wahai manusia ini, wa ma adraka ma yaumuddin. Kamu wahai manusia ini, engkau tidak tahu apa itu yaumuddin. Sekali lagi kata. Tengok ayat yang seterusnya. Summa ma adraka ma yaumuddin. Kemudian kamu tidak boleh tahu lagi, sebab akal kamu, khayalan minda qalbu ini terhad dengan alam nyawa ini. Kamu tidak boleh tahu. Tapi Allah SWT memberitahu kita, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'an. Jadi hari itulah nafsu maksudnya itulah tadi yang kita sebut, manusia ke, jin ke, haiwan binatang ke, semua. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'an. Tidak akan bermanfaat, tidak boleh. Yang nafsu ini sahaja, ini hanyalah ini sahaja. Kenapa? Sebab wal amru yawma idzin lillah.
Sebab hari itu semua urusan hanya bagi pada Allah, lillahi di sini. Jadi berdasarkan ayat ini seperti ini, dan apa syarahan kan ada banyak-banyak itu. Jadi ulama kita dan riwayat-riwayat Rasulullah SAW, mereka terjemahkan Yaumuddin ini dengan alif lam ini. Okey, mereka terjemahkan hari pembalasan. Kenapa ini? Jom kita bagi satu contoh, satu syarahan lagi untuk meluaskan makna pengertian di sini. Kenapa itu? Salah satunya ini berdasarkan hikmah kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita tidak boleh berkeluh kesah mengaduh, sebab si makhluk ini, si makhluk ini tidak boleh tahu apa yang berlaku di alam al-ghaib, atau tidak boleh tahu apa itu ketetapan qadar Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya sebagai yang tadi milik mamluk ini, saya tidak boleh bertanya-tanya itu. Kenapa engkau ya Allah, kenapa tak bagi ini saya? Kenapa bagi kepada dia tapi tak saya? Jadi Malikul Mulk ini, astaghfirullah ya, semua sebutan-sebutan ini. Malikul Mulk, yani raja atau pemerintah kepada kerajaan ini, alam semesta ini, dia boleh menciptakan apa-apa yang dia kehendaki. Dia boleh memberi kepada sesiapa apa yang dia kehendaki. Dia ini iradah Allah Subhanahu wa taala. Jadi si makhluk ini tidak boleh bertanya, tak boleh investigation. Tiada hak makhluk ini. Okey, dia yang makhluk ini sama ada dia akan seperti surah As-Sajdah tadi, atau surah-surah lain, sama ada dia akan bersyukur, atau dia akan berkufur, mengingkari nikmat-nikmat itu. Jamil. Jadi di sinilah yang ujian atau cobaan bermula di sini. Yani ujian, cobaan dalam hati, minda, akidah, keimanan kita, ketakwaan. Apa itu? Kadang-kadang ada seorang baik, saleh, takwa, masya-Allah, dia beragama yang mutadayyin semua ini, dia berusaha, banyak usaha, tapi akhirnya dia tak dapat. Okey, ada seorang di sini, seorang yang teruk sekali dengan akhlaknya itu. Mungkin dia bukan orang Islam juga, atau Islam tapi tak ada agama langsung dia, tapi akhirnya dia jaya ini. Lagi satu, dia merampas hak orang lain. Jadi tengok di dunia di sini, ini hikmah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menguji orang ini, dan Allah Subhanahu wa taala membiarkan orang ini. Okey, kalau orang ini akan bersabar, bersyukur, akhirnya mungkin Allah Subhanahu wa taala akan bagi di dunia ini, ataupun semua kesabaran yang hal keadaan dia dalam ketakwaan itu, di syurga nanti akan dapat pahalanya itu, atau derajatnya akan tinggi di sana. Jadi orang ini Allah SWT membiarkan mereka, kan? Contohnya bismillah, muka surat ketiga, atau yang kedua, yang ketiga juga. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mamun. Allah, sebenarnya Allah Subhanahu wa taala, Allahu surah Al-Baqarah, ayat ini ingat, ayat surah Al-Baqarah. Allahu yastahzi', muka surat 15 ayat 15. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum. Apa maksudnya wa yamudduhum? Allah membiarkan mereka, bagi masa mereka. Di mana? Atau dalam di mana itu? Wa yamudduhum fi tughyan, dalam kesesatan, kekufuran mereka. Ya'mahun, maksudnya apa? Ini orang macam ambil ini kan? Itu seperti muzadzab, yang salah satu sifat muzadzab munafik itu, dia terumbang-ambing. Ini kan? Dia pergi sini je. Jadi Allah Subhanahu wa taala membiarkan. Ayat seterusnya, mathaluhum kamathalil ladzi istawqada, muka surat yang berapa? Ayat 7 apa? Okey, mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara. Apa perbandingan atau misalan orang-orang munafik? Macam mana itu? Yang munafik ini sebenarnya mereka ada nurul iman. Mula-mulanya sebab nurul iman ada di situ. Tapi falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim. Allah Subhanahu wa taala
hapuskan nur itu, cahaya itu, dan watarakahum, apa maksudnya? Membiarkan. Tinggalkan mereka, atau membiarkan mereka. Watarakahum fi zulumatin la yubsirun. Jadi Tidak hati mereka mereka bukan yang ini mata saya, tapi hati mereka tidak boleh melihat lagi. Maksudnya mereka tidak boleh kembali ke imanan itu kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat-ayat seperti ini apa maksudnya? Di dunia ini orang yang tadi yang dalam misal kita ini akhirnya mungkin dia belum dapat lagi. Dan akibat atau balasan ini dia juga belum dapat lagi. Tapi di padang mahsyar nanti, innallaha adilun adlun hakimun hakamun. Di sana nanti di Mahkamatul Kubra. Mahkamatul Kubra apa maksudnya? Kadang-kadang Yaumuddin ini boleh dipanggil Mahkamatul Kubra. Mahkamah kan? Tempat diadili. Mahkamatul Kubra. Mahkamah. Bagus. Pengadilan. Kan? Mahkamah Kubra Besar. besar kan? Ya, terbesar, agung. Al-Mahkamah Al-Kubra di sana nanti. Jadi yang orang yang tadi yang salih ini atau orang baik ini tak ada lagi. Dia tidak akan tunggu lagi. Tak ada, no more delay, no more postponing. Di sini kan tadi orang zalim atau orang jahat tadi semua itu, jadi dia akan dapat akibatnya, balasannya, azabnya. Tiada tangguhan lagi, tiada membiarkan lagi itu. Tak bagi masa dia, tak ada lagi. Sebab apa? Yang ayat-ayat seperti فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Jadi kerana itulah yang semua itulah yang salah satu maksudnya, semua peraturan atau undang-undang agama ini, akidah kita ini akan dilihat, akan dizahirkan secara terang-terang, diperlihatkan secara terang di padang mahsyar nanti di sana. Jadi agama akan boleh dilihat sangat very obvious di Yaumuddin di sana. Jadi Allah Subhanahu wa taala pemilik. Kenapa pemilik? Tadi yang seperti suratul Infitar itu, wal amru yawma idzin lillah. Hanyalah Allah sahaja yang akan menetapkan sesuatu. Tiada makhluk yang boleh campur tangan. Kecuali ada perkara yang syafaat dan sebagainya, itu maudhu' atau perkara lain. Jom, Yaumuddin ini hari, jadi kesimpulan untuk yang sini, Malik Yaumuddin, pemilik kepada atau di hari pembalasan, hari agama itu Allah Subhanahu wa taala. Boleh ya? Jom. Kita padam boleh. Betul sikit. Okey, boleh. Jom. Kita sambung sikit lagi boleh? Kalau kita ada masa. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Sebenarnya ini ambil masa lama ini. Allah. Jadi sebab ini totally different. Ya, ya. Okey, mungkin sedikit kita bahaskan ini insya-Allah. Jom kita buka muka surat Al-Baqarah ayat 40 atau 41.
ayat-ayat seperti Ya Bani Israel adhkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Sudah jumpa ayat itu 40 Surah Al-Baqarah 40 Ayat bawah. atau 41 akhir ayat ini wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Sudah jumpa 40 akhir ayat 40 akhir ayat 41 wa iyaya farhabun wa iyaya fattaqun. Sudah jumpa wa iyaya farhabun wa iyaya fattaqun. Jadi wa iyaya apa maksudnya? Hanya kepadaku. Wa iyaya fattaqun, hanya kepadaku. Jadi okay, ya, sudah jumpa itu wa iyaya wa iya ini iya ini maksudnya hanya. Okey. Dan di sana iyaya itu contohnya kalau saya kata kitabi. Kan? Kitabi. Kan ini rujuk saya my saya seperti wa iyaya hanyalah kepadaku saya Allah Subhanahu wa taala. Jadi iyyaka di sini kan engkau, kita tahu. Contohnya kita buka kan kita buku kamu. Jadi iyyaka ini apa maksudnya? Hanyalah Kepada engkau. kepada engkau. Hanya Na'budu, kami menyembah atau beribadah. beribadah Okay. dan kepada engkau kami hanyalah kepadamu kepadamu kami kami memohon pertolongan. pertolongan atau bantuan. Jadi ini kita dari segi ilmu sarf dan nahwu dulu itu. Yang iyyaka ini asalnya sebenarnya sepatutnya kalau kita ikut tata bahasa dalam bahasa Melayu juga ayat what is the sentence structure kalau bahasa Melayu yang asalnya apa? Kami menyembah hanyalah kepada engkau, kan? Akan engkau Yang tata bahasa Melayu Kami yang menyembah engkau. bahasa akan tulisan rasmi itu Kami hanya menyembah engkau. atau yang seperti itu kan? Kami menyembah hanyalah atau kami hanyalah menyembah kepada engkau. Tapi terjemahannya mereka mula dengan apa? Hanya engkau. Hanyalah Kita engkau. balikkan. Kita dulu Terbalik engkau. dalam bahasa Inggeris juga. hanya Only you kepada atau to you we worship, to you we do Kita seek balikkan. help. Yang awal dia kemudian kan, kemudian dah. Ini apa sebabnya? Jadi asalnya sebenarnya na'budu Na'budu iyyaka, iyyaka. na'budu iyyaka atau na'buduka. Iya. Kan ini asal. Na'budu iyyaka atau na'buduka iya. Na'buduka iya. Na'budu iyyaka ini. Jadi ini dipanggil at-taqdim wa at-ta'khir, muqaddam wa muakhir. At-taqdim dan at-ta'khir. Ada berakhiran. At-taqdim, at-ta'khir. Maksudnya mengutamakan ini. Awal dan Yang awalkan, mengutamakan dan mengakhirkan. sampai akhir. Ya. At-taqdim wa at-ta'khir. Ini kenapa berlaku? Salah satu sebabnya kalau perkara itu lebih penting atau perkara itu ada satu kita nak membahaskan sesuatu tapi nak sebut ini dulu. Penekanan. Jadi penekanan, fokus on this subject on now this one, now this is important this one. Jadi kita akan mengutamakan sesuatu. Jadi itulah walaupun sentence structure bahasa Melayu itu pun macam asalnya ini, tapi kita balik. Kenapa kita nak fokuskan itu? Saya nak membeli shawarma sedap ini. Saya sebenarnya ini ayat yang biasa. Tapi orang yang nak fokuskan shawarma itu, dia kata apa? Shawarma inilah saya nak beli. Kalau ikut
ayat contohnya yang sentence structure itu sebenarnya tak boleh. Shawarma inilah saya nak beli. Di sini bukan yang pembelian itu, tapi saya nak fokuskan makanan. yang shawarma itu. So, nak itu je, itu yang ini. Jangan shawarma lain. Penekanan pada makanan. Jom. Walillahil mathalul a'la. Dia terbalikan. Walillahil mathalul a'la. Jadi Allah Subhanahu wa taala memperingatkan kita di sini apa itu tauhid. Di sini ada tauhid. Jadi kewujudan atau lebih-lebih lagi keesaan Allah Subhanahu wa taala. Hanya satu wahid. Tauhid kan yang Maha Esa. Satu. Jadi apa maksudnya ini? Keislaman kita ini dalam ibadah atau dalam meminta pertolongan itu ada tauhid. Syirik tak boleh. Dalam ibadah ini hanyalah kepada Allah sahaja. Iyyaka. Itulah ayatnya contohnya dalam bahasa Melayu. Hanya itu penting. kepada engkau kami menyembah. Dia mulakan dengan hanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Untuk hari ini sebelum kita akhir, nanti insyaAllah minggu depan kita akan sambung. Cuma untuk hari ini saya nak tengok ini. Dalam suratul Fatihah ini bermula daripada basmalah. Okey. Sebab kadang-kadang ulama mereka kira basmalah kadang-kadang ayat juga, kadang-kadang mereka tidak. Jadi tengok daripada permulaan basmalah ini, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu. Sampai iyyaka na'budu tiada waw. Okey. Sebenarnya biasanya mana-mana bahasa, di mana-mana, apa-apa bahasa Melayu contohnya, bahasa Arab, khususnya bahasa Arab, Bismillahirrahmanirrahim, walhamdulillahi rabbil alamin, warrahman warrahim, wa maliki yaumiddin, wa iyyaka na'budu. Sebenarnya ayat macam ini, dan, tapi semua itu sampai ini je. Ini maksudnya, salah satu maksudnya apa? Semua sifat atau nama di sini, nama atau sifat Allah Subhanahu wa taala hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ustaz, kalau macam iyyaka na'budu wa iyyaka kan maksudnya kami menyembah Allah kan. Kalau Ya. asyhadu alla tu adakah sama dengan Itu tak saksi. Oh, tu bersaksi. Ya, itu saksi. Asyhadu an la. Saya saksi. Saksi ini kenapa? Saksi itu berlaku dalam lisan dan hati. Saksi menyembah kan. Ya, Saksi. ikrar dalam lisan dan kabul atau terima dalam hati itu yang saksi, maksud saksi itu. Jamil. Jadi iyyaka dengan iyyaka ini maksudnya apa? Ada taukid di sini. Ini dipanggil taukid. Penegasan. Jangan kita lupa yang ada dua kali at-taukid atau takkid. Kan? Ini mengutamakan, ini mengakhirkan. Ini penegasan. Jamil. Jadi tengok ini ada penegasan, ada satu lagi waw di sini. Ini maksudnya apa? Al-ibadah, penghambaan, ubudiyah. Al-ibadah itu perkara lain. Meminta pertolongan atau baca doa perkara lain. Jadi seorang hamba apabila dia solat ke, dia berzikir ke, dia baca Al-Quran ke, itu ibadah. Dia tak boleh negotiating. Ini bukan jual beli. Yani dia tak boleh sebut, ya Allah, saya qiyamul lail ini 1000 rakaat, saya qiyamul lail. Malam tadi saya khatmul Quran dah habis. Ya Allah, bagilah saya ini. Kan? Atau amalan-amalan ini akhirnya kita baca doa itu tak boleh. Kalau kita buat dan ibadah-ibadah kita Masya Allah mendirikan solat dan akhirnya kita doa, jika Allah Subhanahu wa taala bagi, itu kelebihan daripada Allah Subhanahu wa taala, kerahmatan Allah Subhanahu wa taala. Jika tidak bagi, itu terserah kepada ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini apa maksudnya? Sangat penting.
Al-ikhlas itu ikhlas. Ya, dalam 2 minggu dua minggu kita akan dengan kita okay. Al-ikhlas apa maksudnya? Ikhlas apa maksudnya? Ikhlas itu salah satu maksudnya. Okay. Ikhlas ada banyak maksudnya. Salah satu maksudnya untuk perkara ini ya. Salah satu maksudnya mengamalkan sesuatu ibadah kerana saya diperintahkan oleh Allah SWT. Okay, itu je. Yani, kenapa saya solat maghrib? Sebab Allah suruh saya. Itu je. Kenapa saya akan baca Al-Quran ini? Reda Allah Subhanahu Wa Taala. Taat perintah. Ya, kenapa saya akan berpuasa? Sebab Allah suruh saya. Itu yang ikhlas. Itu maksud ikhlas itu. Jadi dalam ibadah ini, okay, yani semua amalan itu, kalau alhamdulillah ada mardatillah, rida Allah, ada ikhlas di sana. Yang faedah, manfaat, asbab, hikmah dan lagi-lagi. Contohnya ada seorang puasa, akhirnya dia buat diet, masya Allah sihat badannya. Itu kalau dia akan dapat itu. Contohnya seorang solat, masya Allah banyaknya, jadi dia seperti exercise itu, mungkin dia akan dapat jadi. Tapi astagfirullah, kalau amalan dia yang fawaidul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un itu kan menunjuk di riya itu, jadi amalan itu, ibadah itu akan terbatal. Amalan ada di situ tapi tidak akan. Kenapa ini? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala Al-Khaliq di sini, Al-Khaliq pencipta manusia ini kata apa? Firman-Nya, ibadahku hanyalah kepada saya. Jadi kalau astagfirullah kita akan tambahkan satu matlamat tujuan lagi, contoh di universitas atau sekolah atau di mana-mana, okay, atau di masjid di sini, okay. Saya akan solat di sebelah kanan sebab saya punya lecturer selalunya dia ada di solat di situ, final exam period. Kalau saya solat di sini, dia akan tengok saya, nanti dia akan bagi markah sebab dia fikir saya, akhirnya dia akan dapat A markah. Tapi solat itu Tapi apa pula kalau macam dalam solat ada sunah-sunah mengatakan juga kita meminta pertolongan juga dalam solat. Sedangkan solat itu adalah satu ibadah. ya. Macam contohnya doa di akhir sebelum salam kan. Bagaimana itu? Ya, itu yang nanti itu contohnya salatul istisqa, minta hujan itu, atau salatul istikharah, minta sesuatu yang baik, atau salatul hajah, dan ada banyak lagi. Ini semuanya ini kalau kita tengok salat istisqa, minta, tapi itu bukan garanti, tak ada jaminan. Okay, ini sangat penting dalam agama akidah kita. Daiman, selalunya, sentiasa ada apa? Al-khawf wal-raja. Di antara ini, khawf, takut, dan raja, harap. Okey, khawf dan raja. Jadi kalau saya akan fikirkan, saya akan ambil wudu, nanti saya akan pergi ke tempat dengan jemaah, akan salatul istisqa, minta hujan akan turun. Ini bukan otomatik macam. Ya. Kenapa itu? Ini sangat penting ini. Kenapa ini? Salatul istisqa atau salatul kusuf, salatul khusuf, kan? Apa salatul khusuf? Matahari apa kita panggil apa? Gerhana matahari semua. Ini maksudnya apa? Itu sebenarnya waktu solat itu datang. Yani contohnya sekejap lagi salatul maghrib. Sekarang disebabkan ada dahaga, apa kita panggil yang kalau saya lupa, kalau tak ada hujan dan semua itu kemarau. Dahaga itu saya astagfirullah. Contohnya kalau ada kemarau, waktu kemarau itu waktu salatul istisqa. Waktu gerhana itu waktu salatul khusuf itu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala suruh hambanya untuk ibadahkan, untuk mendirikan solat itu.
solat gerhana kita, okay, solatul kusuf itu bukan untuk apa kita panggil, nak menjauhkan matahari atau bulan daripada macam kita nak membuka. Tak. Itu Allah SWT menjemput kita. Jadi waktu kemarau itu Allah SWT menjemput hamba ini, suruh hamba ini, menyuruh hamba ini, dia akan solat istisqa. Kalau dia Allah SWT turunkan hujan daripada kelebihan dan kerahmatan. Ya, tapi itu khusus Ustaz. Tapi kalau yang ini yang contohnya kita ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا ومن فتنة الممات. Itu biasa dibacakan sebelum salat. Itu bagaimana kalau kita minta pertolongan di dalam solat kita? Ya, itu jadi maksudnya apa? Yani ibadah ini saya memang itu tugas saya. Jadi kenapa saya buat ibadah ini? Sebab Allah yang suruh saya, perintah Allah SWT. Doa ini kenapa? Sebab Allah akan Allah memandangkan kepada dia, melihat dia. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'akum. Kenapa Allah Subhanahu wa taala akan mengambil peduli, akan memberi kepentingan kepadamu, dan wahai hamba ini, jika kamu tidak mendoakan kepada Allah SWT. Jadi maksudnya doa itu mendoakan, tadarru', munajat, semua itu tugas kita. Inilah sebabnya yang ibadah kita tidak boleh sandarkan permohonan, permintaan kita atas ibadah kita itu. Ustaz, aku Faham tak itu? Ini sangat sensitif, tapi ini kita nak sebut sekali lagi. Dan kita tidak boleh sandarkan diri, sandarkan diri kepada ibadah kita dengan kata apa, ya Allah, saya alhamdulillah dalam setiap Ramadan 10 kali khatmul Quran, bagi menderma RM1,000 setiap hari, dan jadi solat, dan ini itu hadis Rasulullah SAW itu al-ujub. Itu salah satu sifat yang mazmumah, sifat yang tidak baik. Mazmumah itu dipanggil al-ujub. Ujub maksudnya bukan riya, bangga diri dalam diri dia. Yani dia fikir, astagfirullah, dia fikirkan dia seorang saleh, seorang saleh. Dia sudah masya-Allah akan syurga. Allah. Jangan. Wallahu a'lam bissawab. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. آخر دعوانا ودعواهم الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. العصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. نشهد أن لا إله إلا الله ونستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. صلى الله على نبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين والحمد لله رب العالمين.